مصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم آله الكرام المصطفى يوم الفاتح أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله إياك نعبد وإياك نستعين ولا حول ولا قوة بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الجائز عليه تعالى إرسال جميع الرسل. ومن الجائز dan segala daripada benda yang harus bagi Allah Subhanahu wa taala ialah irsal jami'ur rusul, mengutuskan sekalian para rasul. Jadi Allah SWT mengutuskan para rasul adalah harus, bukan menjadi satu kewajiban bagi Allah Ta'ala. Sebagai satu rahmat, Allah Ta'ala mengutuskan rasul untuk memberikan bimbingan, bantuan, menarik manusia daripada kegelapan kepada cahaya, dari kegelapan kekufuran kepada cahaya Islam, kegelapan kenifakan, kekafiran kepada cahaya iman dan ma'rifat akan Allah Ta'ala. Wa irsaluhu ta'ala lahum alaihim afdalus salati wassalamu bifadlih. Maka dikata irsaluhu ta'ala, mengutusnya ta'ala lahum, bagi mereka itu, alaihim afdalus salati wassalam, bagi mereka itu makhluk tadi, atau mereka itu afdalus salatu wassalam, seafdal salawat dan salam bifadli kurnia. La bitariqil wujub, tidaklah mana irsal itu bitariqil wujub. La irsal bitariqil wujub, kata jalan wajibkan. Mana tidak ada satu wajib bagi Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Allah Subhanahu wa taala mengutuskan para rasul tadi adalah atas kasih sayang dia, limpah kurniaan dia kepada semua insan, supaya mereka ditarik kepada jalan yang sebenar. La bitariqil wujub, bukan di atas jalan wajib. Li'annahu ta'ala la yajibu alaihi syai'un, kerana bahawasanya Allah Ta'ala la yajibu alaihi, tidak wajib atasnya, atas Allah Ta'ala, syai'un, oleh sesuatu. Tidak ada sesuatu pun yang boleh maknanya menekani Allah Ta'ala sebagaimana Tuhan taklifkan kita. Tuhan tidak ada pun taklif kita yang mukallaf. Allah Ta'ala kalif kita mukallaf, dia yang memberati bagi kita. Kita diberati, tanggung dengan hukum-hukum yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Adapun Tuhan, dia tidak ada wajib atas dia, bukan dia yang mewajibkan. Kama sebagaimana kama marrah Allah, kama marrah sebagaimana barang telah lalu. Habis. Terjemahan di antara perkara yang harus bagi Allah Ta'ala, mana bukan wajib, bukan mustahil, ialah mengutus segala rasul alaihi wassalatu wassalam. Maka Allah Ta'ala mengutuskan Rasul sallallahu alaihi wasallam adalah dengan kurniaannya semata-mata, bukan dengan sebab kewajiban. Ya, kerana tidak wajib atas Allah Ta'ala itu oleh suatu pun, sebagaimana perbahasan yang lalu. Semua itu dengan apa? Bifadlih, dengan kurnia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Habis. Kemudian wa mimma yajibu i'tikadu, dan setengah daripada barang yang wajib i'tiqaduhu, oleh i'tikad, mana berpegang. Wajib kita berpegang sebagai satu akidah, anna afdalal makhluqat, bahawa seafdal segala makhluk, alal itlaqi, atas itlaq,
Karena tidak ada kait apa-apa mutlak. Kita ada afdal kait dengan sebab itu, dengan sebab ini Nabi tidak ada mutlak atau Nabi kami ialah Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ala ali baiti ajmain. Mana antara perkara yang wajib diitikad ialah makhluk yang mempunyai martabat paling tinggi, paling afdal makhlukat ialah junjungan besar kita Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, melimpahkan kerahmatannya dan kesejahteraannya ke atas semua ahli keluarga dan ke seluruh ahli rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian wayalihi dan menyelinginya bil afdaliyah pada keadaan keafdalan selepas daripada baginda sallallahu alaihi wasallam ialah baqiyatul ulil azmi, yang tinggal daripada ulul azmi. Daripada ulul azmi wahum Sayyiduna Ibrahim wa Sayyiduna Musa wa Sayyiduna Isa wa Sayyiduna Nuh. Selepas daripada Nabi besar Muhammad SAW, 4 lagi mana ulul azm. Sayyidina Ibrahim, iaitu kita gunakan dalam lataif mana al-latifatus saniyah. Ya, latifatus saniyah dipanggil masyrab Ibrahim. Ya, masyrab Ibrahim ialah latifah yang kedua, latifatul ruh. Sayyidina Musa adalah latifatus saniyah, latifah yang ketiga, dipanggil masyrab Musa. Dan masyrab yang kedua dan garab yang adalah Isawi. Kemudian barulah atas Nabi Nuh, Sayyidina Nuh alaihissalam. Dan atas Sayyidina Jibril alaihissalam jasad. Nabi ada isyarat-isyarat yang nur bagi manusia. Tapi bagi jawab tembak itu dijumpa dan dia akan difaham. Dijumpalah masyarakat Nabi Ibrahim, Nabi Musa, semua Nabi ulul azmi. Ya, mana digunakan kita latifah tadi ada masyarakat yang telah kena pangkat yang lebih tinggi, dari segi kerohanian lebih tinggi. Kemudian wahum bi afdaliyah, di martabat yang tinggi sekali yang Nabi besar kita Muhammad SAW. Itu Rasul ialah Rasul ulul azmi yang lain. Kemudian martabat yang tinggi lebih besar kita Muhammad SAW. Kemudian mengiringi ini ialah Rasul ulul azmi yang lain. Nabi besar Nabi Musa, Nabi Ibrahim alaihissalam, Nabi Musa alaihissalam, Nabi Isa alaihissalam, Nabi Nuh alaihissalam. Kemudian wahum bil afdaliyati ala hadza tartib. Mereka ini pada keafdalan dia ala hadis tartib. Ya, Nabi Ibrahim, kemudian Nabi Musa, kemudian Nabi Isa, kemudian Nabi Nuh. Selama ini 5 orang, itu Nabi besar kita Muhammad SAW, kemudian 4 orang Rasul selepas baginda SAW. Ya, ada tartib dia. Wa qaumuhum khamsatun. Yang mereka 5 Nabi Yunus wa arba'atu ba'da, ada 4 kemudian wa as-sahih wa qila ulul azmi aksar min zal. Tapi ada yang mengatakan banyak lebih lagi ulul azmi daripada ini. Ya, telah 4 orang selepas daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini pendapat yang sahih. Ya, wa sahih. Tapi ada juga pandangan lain yang mengatakan ulul azmi itu ramai daripada ada lebih lagi. Habis. Wayani dan mengiringi ulil azm bil afdaliyah baqiyatul rusul, yang tinggal daripada segala rasul. Rusul jamaah daripada rasul, rasulun, rasulan, rusul. Summa kemudian baqiyatul anbiya, yang tinggal daripada segala nabi-nabi. Ala nabiyina wa alaihi wassalatu wassalam. Ala nabiyina atau nabi kita, wa alaihim atau mereka itu segala rasul tadi. Assalatu wassalam. Summa malaikat dan malaikat. Lepas tu kalau kita baca surah As-Sabhi, dia sampai mana? Ibrahim wa Musa. Ya. Kita baca apa?
ala nabiyina wa alaihi wassalam. Yang baca alaihi wassalam ya, Nabi kita tak depan ta'adduban dalam beradab. Ibrahim wa Musa baca ala nabiyina dan wa alaihi wassalam. Ulah atas kedua Nabi Ibrahim dan Nabi Musa itu salawat dan salam, iaitu ta'adduban dalam beradab dengan Nabi Musa Muhammad SAW. Ya, ala nabiyina wa alaihi ma atas kedua asal ya alaihi wassalam. Alaihi wassalam habis. So sini juga lah. Ala nabiyina kemudian barulah wa alaihi wassalam. Semua kemudian para malaikat. Semua malaikat kemudian kedua malaikat. Yang selepas daripada Rasul Ulul Azmi disusuli oleh segala rasul-rasul yang lain. Kemudian para nabi. Kemudian selepas itu baru para malaikat. Ini kedudukan Nabi. Habis kemudian mukjizat, sebagian daripada tanda kenabian dan syariat Nabi Muhammad SAW. Wa yajibu an ya'taqidah, wa yajibu dan wajiblah an ya'taqidah bahwa i'tikad ia al-mukallaf anna Allah Ta'ala bahwa Allah Ta'ala ayyadahum telah memperkuatkan hum akan mereka itu segala para rasul bil mu'jizati dengan mu'jizat. Mu'jizat mana benda al-mu'jiz yang melemahkan hujah orang-orang kafir dipanggil mu'jiz. Mu'jizat kepada amrun khariqul lil adah, benda yang mencarikan adat disertakan dakwah ataupun pengakuan kerasulan. Kalau tak serta kerasulan itu maknanya para aulia. Amrul khariqul adah juga benda mencarikan adat tapi tidak ada pengakuan kerasulan kenabian. Ada para aulia, ada para rasul disertakan dengan apa? Pendakwaan, pengakuan. Wahtassa mentasiskan Nabi Yuna ya itulah apa? Bi annahu khatamur rusul. Bahawa Nabi SAW adalah penutup khatam, penutup bagi segala rasul. Bi anna syar'ahu, bahwa syariatnya la yunsahu, tidak dinasahkan hatta yang qadiyat zaman sehingga akhir zaman. Dan diwajibkan diiktikadkan bahawa Allah Ta'ala menguatkan segala nabi-nabi dan rasul-rasul dengan mukjizat-mukjizat. Dan Allah Ta'ala juga menentukan Nabi kita Muhammad SAW sebagai penutup. Ya waqtas sama Allah mutakhsis menentukan Nabi ya anu khatamul rusul, penutup dan penutup segala Nabi yang ba'di dari Nabi sebelum. Walaupun Nabi untuk kaum ini Nabi hal untuk Melayu perwataan itu banyak kilo. Ya. Macam dia menjadi kafir kan. Tak ada Nabi selepas Nabi sallallahu alaihi wasallam penutup dan Nabi yang ba'di tak ada Nabi selepas. Dan syariat baginda sallallahu alaihi wasallam tidak akan dimansuhkan sehingga hari kiamat. Ya. Itu dia penutup segala Nabi dan Rasul. Banyak mukjizat yang kita beri. Mukjizat paling besar Al-Quran Al-Karim. Mukjizat yang buku karangan mukjizat banyak. Kita mukjizat yang besar. Wa Isa alaihi salatu wassalam ba'da nuzulihi yahkumu bi syar'i nabiyina faqila ya'khuzuhu min al-Quran was sunnah wa qila yadhhabu ila al-qabr asy-syarif wa yata'allamu minhu ma syaa. Wa Isa alaihissalam dan Nabi Isa alaihissalam ba'da nuzulihi selepas daripada turun dia besok Nabi Isa akan turun tanda akhir zaman. Dia akan membunuh Dajjal. Dajjal tak siapa boleh bunuh dia. Nabi apa nama Imam Mahdi pun bentak dari bunuh. Yang boleh membunuh dia adalah Nabi Isa alaihissalam. Ya, Nabi Isa akan turun besok. Ba'da nuzulihi selepas dia turun dia apa? Yahkumu menghukum dia bi syar'i nabiyina sallallahu alaihi wasallam. Maknanya dia akan menggunakan syariat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi ada syariat yang makhsusah. Ya syariat yang makhsusah yang dikhususkan. Contoh dia apa? Membunuh segala babi. Babi beranduk pun Nabi membunuh. Ya, dan mematahkan salib dan memberi pilihan buah. Islam tak ada bukan. Zaman Nabi Isa turun besok, Islam tak Islam bukan. Maka percayalah seluruh alam dengan umat Islam saja, kafir tadi. Ya zaman. Maka timbul persoalan dalam syariat Nabi kita la ikrah fid din. Tidak ada paksaan dalam agama. Kenapa kita dibunuh?
Maka jawab oleh ulama itu syariat Nabi SAW, tapi disentuhkan, dijalankan oleh Nabi Isa. Itu jawapan. Ya, bertanya kita tak jawab, ulama jawab. Sebab syariat Nabi kita mana adalah ikraf fiddin, tak ada paksaan bagi orang, tapi masuk Islam. Kalau saya Islam, aku bukan kepada kau. Tak ada. Tapi kenapa dibuat lagi Isa? Kata Nabi Isa pakai syariat Nabi SAW. Maka dijawab oleh ulama, ia itu syariat Nabi. Tapi syariat itu khusus dijalankan pada zaman Nabi Isa. Ya, mana dekat. Zaman Nabi Isa tu pun cantik kan. Semua tu dunia Islam. Tapi Yahudi semua mampu juga. Saya pun tak ada lagi. Tapi sebelum zaman itu turun Dajjal lah apa lagi. InsyaAllah. Turun dah. Maknanya Imam Mahdi. Aku tak pernah dia kena bawa Tuhan Nabi Isa. Dia dah dekat. Dan secara umumnya kullu atin qarib. Tiap-tiap benda yang akan datang kalau mau makin dekat. Setelah Nabi Isa turun ke bumi, baginda akan menjalankan hukum syariat mengikut syariat Nabi kita Muhammad SAW. Ya, ya'khuzu, ya, itulah mengambil akan dia minal Quran wa sunnah. Maka sebagian ulama menyatakan Nabi Isa mengambil hukum secara langsung daripada Quran. Itu ada juga wakilah ayaqala ba'duhum. Kata setengah ulama, yazhabu ila qabr. Nabi Isa pergi kepada makam Rasulullah SAW. Kemudian fa ta'allama min. Dia belajar bagi Nabi SAW. Dia mengambil itu maksud. Mana mengambil hukum secara langsung daripada Al-Quran dan Sunnah. Tidak tulis. Yazhabu ila qabr. Dia pergi kepada makam Rasulullah Syarif. Wa ta'allamu. Maka mengambil ilmu ia minhul bin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Jadi makna itu kehebatan yang berlaku dari Nabi Isa itu berjari. Kata seorang. Ada juga pandangan yang mengatakan Nabi Isa pergi ke makam Nabi besar kita Muhammad SAW, lalu mempelajari secara langsung daripada baginda sallallahu alaihi wasallam. Itu benda yang tidak ada perihal wali ada. Ada semua ulama dia belajar buku kita, dia belajar separuh kitab kita habis. Maka guru besar bisa melawati pokok kitab jika kubur. Nanti hari-hari dia belajar. Juga kitab kubur ni baca dia bawa. Oh, nama separuh. Mana yang tak dengar khusus untuk dia. Itu semua apa? Fikir mudah. Fa'al lima yurid wa billah. Kita nampak apa-apa. Hijab tebal. Dan buat kita kotor banyak lagi. Ya, zulmah. Buat hijab. Dia nampak. Jika sampai peringkat buka wa atla'ahum haqiqatan asya'. Dan khutbah Nabi kata wa atla'ahum wa atla'ah ikhtilaf. Katakan di segala para awliya ni haqiqatan asya', segala sesuatu dibuka. Ya, kalau kita nak contoh kita kata wajib je pakai yang bukan dibuka. Syarat itu betul. Kemudian wa'lam annahu yunsahu ba'du syar'i nabiyina bi ba'dihi al-akhar kama nusiha wujubu kauni iddatul mar'ah al-mutawaffa anha wa zawjuha itulah sanatan ya bi wujubi kauniha arba'ata ashhurin wa ashra wala naqda fi zalik. Wa'lam dan kata ini bahwa annahu bahwasanya yunsahu ya bahwasanya apa? Dinasahkan ba'du syar'i nabiyina bi ba'di al-akhir. Jadi dikatakan syariat Nabi kita tak dinasahkan, tapi syariat sama syariat Nabi ada nasah. Ya, mana hukum nasah dengan mansukh. Di antara itu kata dinasahkan setengah ayat dengan setengah ayat. Lakum dinukum waliyadin, itu ayat mansukh dan dinasahkan dengan ayat usad, ayat perang. Ya, bagi kamu agama kamu, bagi kami agama kami, itu ayat dan mansukh dengan ayat usad, ya, ayat perang. Jahilul kufar wal munafiqin. Habis. Dan hendaklah ketahui oleh kamu dia nasahkan saya Nabi dengan setengahnya. Kama nusiha wujubu kauni indatil mar'ah. Sebagaimana dinasahkan ya akan kewajiban keadaan indah mar'ah itu ialah al-mutawaffa yang diwafatkan akan daripada dia dan zawjuha akan suami dia. Mana perempuan yang telah mati suami indah wafat dia sanatan setahun pada asalnya. Ya bisanatil sanatan setahun biwujubi kauniha dengan wajib itu kau keadaannya arba'ata asyhur wa ashra 4 bulan 10 hari. Asal dia setahun. Mau lagi lama kan kau
tidak ada wafat. Maka ditukar dengan apa? Arba'ata asyhurin wa asyra, 4 bulan 10 hari, dan itulah yang lain. Kemudian wala naqda fi zalik, dan tidak ada naqd, tidak ada pertentangan, percanggahan pada demikian. Ya, antara nasa atau semua ada mana sahamin au unsiana bi khairillah au misliha. Jika kami nasar mereka datang sebelum ada lebih baik daripada dia. Habis atau dia antara apa? Sedikit daripada hukum syariat, menegakkan ada nasih dan mansukh. Kemudian satu lagi wajib mengetahui perkara dan mengenali para rasul yang disebutkan dalam Al-Quran secara terperinci. Wa yajibu aidan, dan wajib pula ada kulli mukallafin, atas orang yang mukallaf yang sudah ada taklif syar'i, dengan bahawa dia akil, dia ada taklif syar'i, balik disampaikan. Kalau tak wakal gila tak. Min zakarin, bayar dicapai dia mukallaf, min zakarin wa unsa, daripada lelaki dan perempuan. Apa dia? Wajib tadi ayya'rifah, wajib atas ayat riba tahir masdar, jadi fa'il bagi kata yajib. Ayat riba bahawa wajib dia ma'rifat ar-rusula, akan segala rasul al-mazkura yang disebut di Quran tafsiran, saya tafsir, wa yusaddiqu bihim tafsilan, dan tasdik dengan mereka itu secara terperinci. Yakni apa? Dan wajib juga atas tiap mukallaf, baik laki atau perempuan, supaya mengenali, yang mereka kenal, makrifat akan segala rasul yang disebut nama dalam Al-Quran secara tafsir, ya, dan membenarkan ajaran mereka secara tafsir juga, dan mentasdikkan bihim dengan mereka itu secara tafsir juga. Mana seorang satu demi satu, tapi tak wajib susun lagi baik. Adam, Idris, Nuh, Hud, Salih lagi baik. Tapi kalau orang tanya dia tahu Ismail Nabi tak? Nabi. Sudirman Nabi tak? Bukan. Kan? Mana dia tahu tak lah. Yahya Nabi. Kan? Isa Zulkifli Nabi. Madi juga. Pada susun lagi baik. Wa amma ghairuhum, ada pun segala rasul lain daripada yang tak sebut dalam Quran lah. Wajib imanu bi ijmalan. Mana Nabi banyak kan? Sehingga rasul 313 orang. Dan maka yang wajib tafsir tu iman dalam Al-Quran. Fayajibu imanu bihim ijmalan, saya ijmal. Lakin naqala as-Sa'd fi syarhil maqasid annahu yakfi al-ijmal lakinahu la yuttaba. Lakin tapi naqala Sa'id, dan membuat serutan ataupun nakal pindahan oleh Sa'ad pada syarah maqasid annahu yakfi, memadalah saya ijmal, lakinnahu lam yuttaba, tidak diikut. Ada pun kata segala rasul lain daripada lain yang tidak disebutkan dalam Al-Quran, maka wajib beriman dengan mereka secara ijmal, yang mana kita yakin ada lagi nabi-nabi yang lain. Namun Al-Imam As-Sa'd menyebut dalam syarah dan maqasid memadai mengenal segala rasul yang disebut dalam Al-Quran secara ijmal saja, tetapi pandangan ini tidak diikut. Mana yang sebut dalam Quran itu diikutlah, mana ada nama. Tapi yang lain maknanya dikesari ijmal. Mana ada kita beberapa rasul yang Allah Ta'ala saja mengetahui banyaknya, cuma yang wajib diketahui sekadar itu. Wa nazamaha, dan wa nazam akan mereka itu bahawa mereka itu faqal hatmun ala kulli dzil taklifi ma'rifatun bi anbiya'i ala tafsiri qad mulimu bitilkal hujjatuna minhum samaniyatun min ba'di 10 wa yabqa 7 wa hum Idris wa Hud, Su'aib, Salih wa kaza Zulkifli, Adamu bil Muhtari qad qudimu. Sebagian ulama telah menyusun nama rasul tadi disebut dalam Al-Quran dengan sebuah nazam syair. Ya, khatmun, mana diwajibkan ala kulli zi taklifin ma'rifatun, maknanya atas tiap-tiap mukallaf mengetahui, mukallaf mengenali, ia telah bi anbiya dengan segala nabi
atas jalan tafsir, alat tafsir pada unimu yang mana mereka itu telah diketahui. Tilkal hujjatuna, dalam ayat tilka hujjatuna, macam ayat ke Quran ayat itu. Ialah sebanyak dalam ayat itu apa? 18 orang. Dalam tilkal hujjatuna, dalam itu ada 18 orang, ya. Dan tinggal 7 lain daripada mereka. Ba'du asyara wa yabqa sab'ah. Yang 7 lagi. Jadi 7 tambah 18, 25 orang. Siapa dia mereka itu? Pemilah Idris, Hud, Su'aib dan Saleh. Dan demikian juga Zulkifli dan Adam dan juga disulahi mereka itu dengan Nabi yang terpilih, Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian wa mimma yajibu i'tikad wa anna ashab afdal qurun summa at-tabi'un lahum summa atba'ut tabi'in. Dan yang daripada wajib i'tikad adalah sahabat afdal qurun. Qurun mereka itu qurun paling afdal. Summa qala Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya, dari